Ya, hari ni kita nak pergi kolam Asahan. Cuti nak pergi jauh pun. Asahan. Tapi yang dekat je kolam Asahan. Tengok apa yang ada, ramai ke tak ramai. Ni sekarang pukul 8. Kalau ramai, kita balik. Kalau terlalu ramai. Taman Tiga Budaya. Nampak eh Izzah. Jadi part time kat sini. Dekat Asahan Timpak. Tolong je rakam. Apa kali?
sangkut, sangkut. Izzah sangkut. Okey, dua-dua orang tau. Bagus lah. Jimat. Ekonomi. Okey, boleh terus. Ah, boleh. Oh, nak sangkut. Tak jantung. Okey, boleh. Boleh. Ah, putih main kerusu. Oh. Oh, lagi lagi. Nak kau ke bawah. Nah, berkumpal kat bawah tu. Ni pijak dia kena luncurkan. Sila pijak punya tu tahan dengan kangan. Okey, pijak dah sampai ke destinasi. Thank you.